Hi, welcome to my YouTube channel. Please subscribe, like, and share. Hi guys. So, hari ni saya akan buat cash stuffing. Tapi tripod saya rosak. So, saya kena buat manual macam ni. Sebelah tangan macam mula-mula sekali saya buat cash stuffing saya. So, hari ni saya gaji. Jadi, kita punya stuffing kita banyak sikit. So, mulai bulan ni lah. Sebab saya rasanya bulan ni saya akan buat sekali sebulan lah untuk cash stuffing ni. Takkan buat macam sebelum ni seminggu sekali lah. Keadaan suami saya pun tak mengizinkan. Jadi kita cepatkan lah. Sebab keadaan saya pun sebelah tangan macam ni susah juga saya nak buat kerja. Nak buat video. So kita cuba yang terbaik lah. So food kita akan masuk 200. Macam biasa setiap bulan 200. Okay. So 200 kat sini. Saya memang lambat. Nanti saya akan cuba edit yang terbaik lah. Alright, 200. Okay, untuk view pun 200. Sama lagi. Okay. RM200. Masuk kat sini. Untuk belanja sebulan. Dan ni memang saya ekstrakan 50 lah. Kita tak tahu kan emergency ke macam mana. So, saya akan lebihkan 50. Okay. Myself 10. Saya ada beli baju 3 pasang bulan lepas. Lama saya tak bersalin baju. So, dalam ni cuma ada 11. Kita akan collect balik. Simpan balik duit. Alright. Mama and family 10 juga. Buat masa ni cash stuffing saya macam biasa lagi. So gaji saya still dapat dan nafkah saya still dapat. Nanti kalau husband saya dah start pencet ilat, then dia akan jadi lain lah. Saya ada tunjukkan video sebelum ni. Dia akan berubah jadi lain lah. Saya punya budgeting sebab separuh daripada pendapatan keluarga dah hilang. Sebab suami saya tak boleh bekerja. So, kita akan stretch kita punya perbelanjaan. Selagi boleh simpan sekarang ni, kita akan menyimpan semaksimum yang boleh. So, bahagian apa? Sedekah saya akan masuk 60. Sebab bulan puasa nanti saya nak agih barang bas, barang dapur kering. Untuk bagi orang yang tak mampu lah. Kita sedekah kan pada orang yang lagi susah daripada saya. Kita rasa kita susah kadang-kadang, tapi ada lagi yang lebih susah sekarang ni. So kita akan bantu apa yang mampu. Okay, 60 tu sedekah. Haika pocket money dengan Haziq pocket money RM10. Okay. Alamak. Tak buka. No wonder. Kejap eh. Okay, settle untuk bundle ni. Binder ni settle. Binder first kita. Masuk untuk binder yang kedua. Untuk saving challenge saya. Saving channel saya, dia tebal sikit yang ni. Pani tebal antara semua. Sebab apa? Channel RM1 saya tu dah banyak. Saya tak masuk tabung haji lagi. Okay, 52 week. Saya akan masuk 10. 52 week. Saya akan masuk 10. RM20. RM10, sorry.
10. Okay. Alright. Okay, I am one challenge. Saya akan masuk RM12. Saya dah kira kat sini RM12 semuanya. So kita masuk je. Ni saya dah ikat getah ni. Yang untuk next saya nak pergi hantar ke tamu haji. Ha. Ikat getah. Emergency fund. Saya akan masuk 30. Okay. Kita akan masuk 30. Sebelah tangan memang seksa untuk buat video. Banyak-banyak ya. Nanti saya beli tripod baru. Okay. Hari Raya Ampau 10. Tahun ni Hari Raya Ampau masing-masing tengoklah banyak mana boleh ya, sebab rasanya tak banyak kot tahun ni. Okay, birthday gift 100. Cuba kumpul yang sebanyak yang boleh kita cuba sambut dekat birthday gift lah. Lebih sikit. Actually biasanya tahun ni birthday gift masing-masing pun dah macam peruntukan itu dikurangkan. Sebab saya nak maximize saya punya saving. Tak boleh nak berbelanja lebih sangat dengan keadaan kewangan yang akan datang keluarga saya ni. Jadi saya kena menyimpan lebih lagi. Okay. Settle saving challenge. And then Lia Ghazali sinking fund. Sinking fund saya. Oops. Tak tebal sangat. Holiday and day out kita ada tambah RM10. Okay. Kat sini. Okay. And then medical 10 juga. Alright. Car maintenance saya akan masuk 20. Okay. Okay, anniversary kita akan masuk 10. Gadget pun 10. Okay, 10. Alright, settle untuk yang ni. Okay, ni binder baru saya. Lia Ghazali Go Challenge. So kat sini kita akan masuk 50 ringgit. Saya planning untuk Go Challenge ni saya nak beli Go Bar. Nanti saya kumpul my minimum maksimum target setahun 2 keping. So ni tempat yang akan saya letak gobar tu lah.
1 gram 1 gram macam tu. Saya target dululah. So okay, ni first saving saya untuk go challenge lah. Okay, harap dia menjadilah kenyataan. Okay, go challenge saya settle. Kita akan terus ke envelope challenge. Envelope challenge, kita akan ambil 2 sampul. Oops, sangkut untuk minggu ini. Okay, 2 sampul. Kat sini ada 35. So first sampul saya akan masuk 20. Sampul 20, setak sini. Okey, saya ke sampul 15. Okey, okey, set 2 challenge sampai sampul saya. Yang ni kiranya envelope yang ke 30 dah. 30 envelope dah kita isi. Okey. Dan coins. Coin kita dah simpan RM60.85. So ni final counting untuk coin saya. So kita, saya minta maaf banyak video saya cacama berminggu ni. So insyaAllah bulan depan kita akan buat lebih baik. Okay, insyaAllah. Jumpa lagi. Bye.